Samalala, just le, ani, lewat itu adalah tension supaya. Tengah sami mana lekan ni tu aja, tengah lekan cik tu. Cik tu kongko sih ba, hello. Sengi nengi sama lekan sih, ani aku tin do. Tapi ani objek roti sekali, sengi nengi kaya ramas. Sudu go go lekan tu dah, ani aku tuh. Ani tengah lekan aku pukul sih sih. Oh, ding dong lah, tiri lekan cik tu. Ini ande Chidusum lah, chidusum lah. Do, ini jenis bayar nyopce juga. Si nyopce kaya ram dia. Ah, lebe. Ah, cawat cawat, siapa pun kena. Di jin jin dekat ni cawat cawat. Marah dia jamak kena kush tak cawat yosha. Di. Mana jin kena? Jin mak kena siapa pun kena. Cawat non dia. Siapa nak cuci, nak cuci. Siapa pun kena, kasi ni mati. ते तो दे अपना मैं दे दे इतना ताता पूछ ते कोट दे छींग गजरा हाँ लॉन्ड दे अपन कुल्टे से लॉन्ड दे आ शरते क्या ना कहाँ जुरा मैं ते जी छींग आये लाइक खजूर दिला कोट दिला खजूर है कोट दे यार ये ना रोते दे इतना आंध्र न्यू मैंने मतलब लड़क जी रोश रोश इन चीज़ मुझे नहीं ये जो मुझे कलर ना आया ड्रेस ये जो मुझे कोई ना डबल एक्सल गाये सर आ डबल एक्सल रिच दी है ये कुछ आया डबल एक्सल चुमा देंगे चुमा देंगे ये तो ना आया बाप ने कोट लो चुका क्यों वासन ना चुमा गाये हाँ ना कपड़ा दूर है मैं लोग गाँव में चुमा गाये तो ये जो जो क्या रा पता तो शांत मरे पता क्� ये पूछने पर संगायोर तत्त्व था। आज बंगाल दिखो। आलो शिवो तारे हाँ। दिस अजीन जिम तो क्या तंबल लिम्बु दे। हेलो। ओने लिम्बु दे। कलर दिलांग आज चल। दिस तंबल लिम्बु दे। खंडित कोर्ट में चिकन टाइम बा। लोन देंगे अब जमा देंगे क्या मार्स रहा। चिन गुड़ दिन देंगे क्या रेस। लोन देंगे पिछले Ini kan kau dah dah. Ini jumpa dekat mana ni nak dusti ya. Kau ingat online lah. Kau kaji. Dene kau dene ngana ya kau res. Kalau dia. Ada dah. Kalau nak itu dusti ya. Nampak lembah. Jalan lusa dikiu mana. Kalau betul tinggi jalan yang auto indra jambol. Lusa jalan kiu dikiu mana. Ni yang sah. Nampak tu nampak lembah. Kau acah sesuatu acah tu beri. Da. Cha di tu anjir loh story. Tadi waktu cuci loh tu dia. Anda. Putih-putih kor dah. Sebut nama saya apa sambal? Cini kor di cik pada ni. Ami pukul sambal di sini untuk do malas. Aman kor ini mundur lagi dah. Minta aman yang je. Tapala pini yunggulas lah lem itu lah. Pucik ni dengan mata rosda, nang mi minga dia, tuh itu dah. Ini orang dah. Ah, cukup cukup kita tangan tu, untuk korang. Nee, korang ini dah. Nee, sih nang lalu lepas ya. Terus le, terus le. Na der Nang ist aber sonst da. Kann dich nähere, schien. Und den ist nähere. Den da. Sag da da. Mal Hangu chico chayest. Chimi, die Che. Die Che. पला तो खुराई नहीं सह चिमी गजी दे चिमी गजी बगर दा चिकन बगर दे अन्य दीजिए बहुत एसक्रीम पला दे पला चुजा
de Londres de ah ik dat dan chupa bhi gunjola chupa bhi de the american gaji dire sa bagar ching the wings da dirish ani ni ye chik bar ra chim da zu chik bar chimi ju bu jaka gar chimi di chicken burger re pala da ngo zu chik bar ra ngo ma sa mus kik ya ya kya ju chung ra sia de ngada chim ちょっと待って。 就是的。清明别给啥土也没得。上面清明，干啥？扒拉上面。真的扒拉。扒拉，秋装的过。走路走的。那得，我最近我都记得地儿的。那，啥子？啥子来着？大妈过不了，就多，去动。 看有公司还给我，没，没，看有公司还给我，啊，嗯，这个轮子给我，这个给我背上，南米仓我吃那么多，南米我这南米几斤那几个嘛，几斤那几个嘛是吧？对的，巴拉都上了吃了，那你给我也就是，米还是料着的，咱们那吃啊，还是料的米。 嗯，这样，没搞不了，这个，过去一个的。要过几年吧，一两下来的。后来全部都标了。前面这趟人那么少，搞大出事的。嗯。你给那么硬拼的。那么我们通了嘛的。你们在这儿的，你只要把身份丢掉了。嗯哼。你这出个，你这个飞机去。 你这马上定我不得去，你不要的是？不要的是？嗯，这个。那你去多的？我看了看了，看你这了。 一个爱玩的叫你测试下，我就差个那。哎，奶。哎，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 哎
Oh, did it? I mean, some of the Chapman show. Any Tiriki, Chongs, Ran, and Miss Amachal, Tadeba. Oh, did it? I mean, Tamala Chapman show. Any Tiriki, Chongs, Ran, and Miss Amachal, Tosh, Lolo, Pulachi, the Snu. Any Chilola Kala, which is Sash and Kuch, and Haltri Kala Simba Yan. Oh, did it? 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 Oh, did it
Chizitara shu simena samet na chukdu jungi simindura. Nau tigi nyayin, samwa la tashle mawuyu, ani pekelo.